Sebahagian kemalangan yang saya lihat boleh dielakkan. Cepat hantar ke bilik kecemasan. Kerana ia disebabkan oleh pemandu mabuk akibat arak. Rasa sesal selepas kemalangan tiada guna. Selalunya, bukan pemandu saja menderita. Yang tak bersalah pun menjadi mangsa. Sikap yang tak bertanggungjawab memusnahkan kehidupan. Jauhi arak jika memandu. Sesal dulu pendapatan, sesal kemudian tiada berguna. Hargailah nyawa, jauhilah arak.